Saya terpaksa hentikan pembentangan terakhir kerana saya tidak cukup masa. Tetapi sekarang kita boleh bermula di mana kita berhenti. Kita telah mengenal pasti layering dan ia masuk akal bagi kita kerana kita mengenal pasti layering itu ialah negatif 4/3. Anda boleh melihatnya dengan dua cara. Apabila bergeraklah 3, jadi menaiklah 4. Jadi menaik kita turun bawah sehingga negatif 4, kita bergerak 3. Dan anda berterusan buat sebegitu di atas garisan itu dan anda akan berakhir di atas garisan ini. Anda boleh juga bergerak ke 8 ke bawah dan kemudian bergerak ke 6. Atau anda boleh bergerak ke 6 dan bergerak 8 ke bawah. Jika anda bergerak 8 ke bawah, anda akan berada di sini. Kemudian anda akan turun ke bawah balik di sini. Walau apapun layeringnya, jika anda tukarkan Y dengan menaik dan anda tukarkan bergerak dengan X, anda patut berakhir sekali lagi di atas garisan. Walau apapun kita, di mana kita berhenti, kita akan selesaikan untuk B supaya kita dapat mengenal pasti persamaan terakhir untuk garisan ini. Hanya seperti apa yang kita buat sebelum ini, kita hanya perlu gantikan Y atau X yang kita tahu berfungsi untuk garisan ini. Kita tahu bahawa mana-mana koordinat ini akan berfungsi dan kemudian kita selesaikan untuk B. Mari cuba yang ini dahulu, 2, -3. Jadi Y ialah -3. Jangan keliru dengan X dan Y. Y ialah -3. Persamaan -4/3 kali X iaitu 2 tambah B dan kemudian kita mendapat -3 bersamaan -8/3 tambah B dan kemudian kita mendapat B ialah bersamaan 3 ialah bersamaan -9/3. Dan kemudian saya akan letakkan ini di bahagian lain. Jadi itu ialah tambah 8/3. Jadi kita mendapat -1/3 ialah pintasan Y. Jadi persamaan kepada garisan ini ialah Y ialah bersamaan dengan -4/3X. Dan kemudian pintasan Y ialah -1/3. Saya tahu ini sangat mengelirukan tetapi persamaan kepada garisan ini sekali lagi ialah Y bersamaan -4/3X tolak 1/3. Sekarang mari lihat graf dan lihat jika ia masuk akal. Mari lihat. Pintasan Y ialah di sini. Itulah di mana anda silangkan paksi Y di titik dan kita akan tahu apakah titik itu. Ianya ialah 0, -1/3. Itulah pintasan Y. Dan ia masuk akal. Dan apabila anda lihat persamaan, ia agak jelas bahawa yang ini akan menjadi pintasan Y kerana apabila X bersamaan 0, terma ini akan dipangkah. Kena 0 kali -4/3 dan kemudian Y akan bersamaan -1/3. Mari lakukan lagi satu. Baiklah, biar saya letakkan graf balik di sini. Mari letakkan graf di sana dan saya akan lakukan mana-mana titik berlainan. Saya akan buat lebih cepat kali ini. Jadi katakan saya mempunyai -8.5 dan saya mempunyai, biar saya fikirkan yang bagus punya, 2, saya hanya akan mereka sebarang nombor, 2, katakan 0, baik 0, itu menarik, 2, 0, jadi mari grafkan -8.5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Di sana ialah
negatif 8.5 dan kemudian 1, 2 dan kemudian 0 di sini. Jadi itu ialah 2.0. Dan sekarang biar saya lukiskan garisan. Saya ingat saya menggunakan alat garisan. Saya berharap ada alat untuk undur. Itu tidak boleh diterima. Okey, baik. Itu lebih baik sedikit. Hanya supaya anda tahu bahawa garisan tidak berakhir di sana, garisan akan berterusan sampai bila-bila di paksi koordinat. Itu dia. Okey. Jadi, mari kena pasti lering untuk garisan ini. Perubahan di Y berubah perubahan di X. Saya menggunakan alatan garisan sekali lagi. Mari ambil ini sebagai titik permulaan. Mari ambil ini sebagai titik permulaan. Kita akan dapat 5 tolak 0. Y gantikan 1 tolak. Y gantikan 2. Per X gantikan 1 tolak 8 tolak 2. Jadi ia bersamaan 5 per negatif 10. Dan itu bersamaan negatif 1 per 2. Itu bermaksud untuk setiap 2 yang kita gerak, kita bergerak 1 ke bawah. Untuk setiap 1 kita bergerak ke bawah, kita gerak 2. Ia masuk akal. Jika kita bergerak 2 ke bawah, kita akan gerak 4. Kerana 2 per 4 ialah benda yang sama dengan 1 per 2. Saya berharap ia masuk akal bagi anda. Saya tahu yang ini ialah garisan lereng menurun. Jadi kita tahu bahawa persamaan garisan ialah Y ialah bersamaan negatif 1 per 2X tambah B. Sekarang kita baru saja selesaikan untuk B. Mari gantikan beberapa nombor di sini. Mari gunakan yang ini. Itu menarik 2.0. Jadi Y ialah 0 bersamaan negatif 1 per 2 kali 2 tambah B. 0 ialah bersamaan dengan ini ialah negatif 1 tambah B. Dan kita dapat B bersamaan 1. Ini ialah masalah yang agak mudah. Jadi sekarang kita dapat Y ialah bersamaan dengan negatif 1 per 2X tambah 1. Okey, mari lihat jika ia nampak betul dalam masalah kita. Ini memberitahu kita bahawa pintasan Y ialah di titik 0.1. 0.1 ialah di sini dan algebra kita memastikan lukisan kita. Ini ialah pintasan Y dan kita lihat bahawa lereng ialah negatif 1 per 2. Ia masuk akal kerana ianya ialah garisan lereng menurun tetapi ia tidak terlalu curam. Untuk setiap yang kita menurun, kita gerak 2. Jadi, itu ialah negatif 1 per 2 atau kita boleh katakan untuk setiap 2 kita gerak, kita naik negatif 1. Mana-mana 1 kita berakhir di atas garisan sekali lagi. Jadi, saya berharap itu membantu. Saya rasa sudah tentu anda sedia untuk selesaikan lebih banyak masalah lereng yang kita ada di akademik kan. Jadi, saya berharap anda seronok dan jika anda mempunyai sebarang soalan, anda boleh datang ke salah satu seminar.